saya akan terangkan tentang project management dan work supervision, very basic one. Kalau macam TM staff, yang biasa nampak slide-slide saya ni lah. Siapa yang dulu yang pernah buat, pernah datang mentoring program Andy, ingat lagi tak? Few years back yang kita ada exam kan, pasal OSH, quality kan. So benda ni sama kan, so kita buat macam tu lah, ada project management solution. Okay, so saya start. Apa yang tak kena dengan gambar ni? You start the picture dulu. Pagi-pagi kan kalau baca kontrak kan, you tidur pula ngantuk. Apa yang tak kena gambar pertama ni? Apa yang tak kena? Jawab je, tak ada masalah. Tak ada siapa, tak ada salah, tak ada ni. Apa yang tak kena? What's wrong with this type of work? Kemas lah. Tak kemas. Ikut spek lah ni. Tak ikut. Yeah. Menggambar nombor dua? Gambar nombor dua apa yang tak kena kat situ? What's wrong with picture number 2? Beritahu lah, sebab you all supervisor ni. You all yang mungkin di tapak. You have to know apa yang tak kena dengan situasi yang you jumpa kat tapak. OSH. Apa kaitan dengan OSH ni? Nampak tak? Apa yang tak kena? Nampak tidak? Ini ada 1, 2, 3. Meriah sangat. Aku saya faham maksud tu ayat tu. Naik tangga. Bagus. Ini berjemaah naik tangga. 2 orang naik je. Tak tahu apa tujuan. Dia yang digalakkan berjemaah ni solat berjemaah je. 27 kali pahala afdal. Naik tangga tak boleh berjemaah. Okey. Meeting boleh berjemaah. Makan, lunch, kalau belanja ramai-ramai boleh. Naik tangga tak boleh. Okey. Nombor 3, apa salah ni? Apa yang salah? Ada orang sebut harness tadi. Betul eh? Kesalahannya dia tak pakai full body harness. Dia pakai apa? Belt. Safety belt lama tu kan. Safety belt tu pakai untuk menahan you semasa buat kerja, tapi dia tak elakkan you berjatuh. Full body harness tu untuk elakkan you jatuh. Fall protection equipment. Okey, so tak boleh pakai dah belt ni. Nombor 4, kemasan lah, quality DP. Okay. Nombor 5, last. Apa yang tak kena? Apa yang tak kena? Apa tak kena ni dengan gambar ni? Housekeeping. Ya, betul. Sabda, lepas kerja, lepas buat kabel, tolong buat site clearance. Housekeeping, bersihkan kawasan tempat kerja. Okay. Ni next, apa tak kena ni? Apa yang tak kena kat sini? Malam tadi tak mandi. Sekarang dia mandi lah. So apa yang kita buat kalau macam ni? Kena keluar lah. And then air kena pump dulu lah. At least sampai tahap buku lali ke kan. Ini dia betul-betul terjun lagi terus. Ini gambar ni tricky. Siapa dapat jawab saya bagi RM1. Apa yang tak kena gambar ni? Apa yang tak kena dengan gambar ni? Ini saya kan sama tak? Nampak? Sama tak? Apa yang tak kena dengan gambar ni? Tak boleh dibuat. Penggunaan pekerja asing. Bangladesh ni. Ya, pekerja sikit dengan pekerja restoran. Kau tengok baju lengan panjang ni, biru muda pula tu. Muka dia tu. Pekerja Bangladesh pekerja asing tanpa permit yang sah, dia pekerja restoran, pandai buat splicing. Pekerja restoran landscape pandai buat splicing. So salah sebab you guna permit dia pekerja landscape, pekerja restoran buat splicing. Buat kerja macam tu tak boleh. Dalam TM, penggunaan pekerja asing boleh hanya dalam kerja-kerja civil dan kerja pooling saja. Itu pun syarat dia dengan qualification yang sesuai. Macam civil, NIOSH passport kena ada. Kalau pooling, NTMSP kena ada, CA2C pun kena ada. Okay? Dan permit dia kena sah. Kalau permit dia tak sah, kalau kena tangkap dengan immigration, KDN, kita pun guna sekali lah. Syarikat yang employ pun guna sekali. Okay, so tolong take note. Nombor 3. Next picture, apa tak kena ni? Apa yang tidak kena ni? Kalau you jadi supervisor, you pergi kat site ni, apa yang you nampak yang tak betul kat sini? PPE. Ha? Kasut dengan... Dia tak pakai kasut, dia tak pakai topi, dia pakai slipper je. Okay, so tak boleh tolong tegur. Nombor 4. Ini apa tak kena? Kontraktor jawab dulu. Tak apa, siapa boleh jawab kan? No worries. Apa tak kena ni? I dah highlight lah. Ini highlight ni bukan entity je, bukan hantu dalam ni, bukan. Apa ni? Quality of work lah. Dia buat plain size, tak apa, cantik, tak kemas. So bila dia nak pasang plain, tak muat, dia ketuk screw tu, bagi masuk lubang lah. So ni quality of work. Alright. So saya bagi next picture ni. Alhamdulillah dekat ND ni, for the past few years kita berjaya elakkan kemalangan maut yang teruk lah. Pada tahun 2008-2010 memang banyak sangat accident, especially masa kita zaman buat SSBB di Central. Ini gambar sebenar di highway Kacang Silk 2010. 2 orang pekerja kontraktor mati dilanggar. Seorang terpelanting 50 meter, seorang terpelanting 80 meter. Mati on the spot, 2 orang. Ni mayat tutup masuk kapal. Sebab kena langgar. Luckily malam tu before accident happen, masa dia buat kerja susun kon, dia ada ambil gambar, evidence. So susunan kon semua bila DOS siasat cukuplah, cantik arrangement. So DOS klasifikasikan dia sebagai kemalangan jalan raya lah. So that's why pentingnya bila you buat site, tutup jalan, ambil gambar macam ni susun kon, kena ambil tutup macam ni, tutup pun macam mana, sebagaimana keperluan dalam ATJ, arah teknik jalan. Ambil gambar jadi evidence. In case anything happen, tu evidence yang you dah buat sehabis baik. Kita tak boleh nak halang pun kalau orang langgar kan, mabuk ke apa, kita tak boleh apa. But our effort kat side tu kena ada lah. Right. Next, ini gambar satu orang mati di Kuala Pauh, Jalan Kerang Lama. Daripada 7 orang pekerja satu tim, dia ni seorang yang tak register, dia ni seorang yang tak ada TM sertifikat pasport, dan dia lah yang mati. Nampak tak odd dia? Kalau nombor sudah naik buat kata Faizal lah, nombor dah naik, dia naik very odd daripada satu tim 7 orang, seorang je yang tak ada, yang baru, betul-betul baru, staff baru, seminggu baru duduk dengan tim tu, dia yang mati. Sama ada dia jatuh, terjatuh, ataupun dia collapse dalam manhole, kita pun tak tahu. Dalam kes ni, Dosh pernah panggil TM macam kilang kicap. Because why? TM doesn't know about this accident. TM dapat tahu daripada Dosh, Dosh dapat tahu daripada polis. Polis dapat tahu sebab ada orang mati, tim tu report ada budak mati lah. So Dosh tengok macam dia kemalangan industri, polis tengok sebagai kemalangan industri, dia report pada Dosh, Dosh report pada itu. So very bad, image kita very bad. Dan ni pada tahun 2008, satu orang pekerja buat trenching civil, nampak macam okey tak ada apa-apa kedalaman pada waktu ni 1.5 lebih je. Mati seorang, tertimbus. Dia PR Indonesia, dia kata tak ada apa-apa pak, tanahnya kuat. Ya, tanahnya kuat, kamu tak kuat. Jatuh, mati. Tanah jatuh, kena dia pap, mati. Bila kalau macam tanah timbus ni, bila dia masuk sampai ke dada kita tak boleh bernafas lah, sesak. Itu efek. Sampai kalau kena kepala, memang jeri lah kepala. So please take note, kalau kerja-kerja civil, trenching lebih 1.5 meter, kena ada shoring, penahan tepi. Okay, please ingat tu. So slide saya ni sebenarnya untuk digunakan satu hari. Cuma kita cram all today dalam one day je lah. Dah ada 2 jam je untuk saya. So kalau ada waktu-waktu lain, kita selalunya ada work group lah. Kita bagikan group, apa tanggungjawab supervisor, apa effective work supervision, dan apa yang menyumbang kepada ineffective work supervision. So nanti akan terangkan lah terus. So apa itu project management? Semua dalam ND kita buat project. Buat project maksudnya kita buat project, kita control dia and motivate all those involved dalam tu in order to achieve the project objective within period time, cost and performance. So macam ND, apa kita punya objektif sebenarnya? Lee, apa objektif kita buat projek? Dari segi majukan TM lah, income kan. Dan projek kita kena within RFS time, betul? Within cost, ikut value yang dah approve. Dan performance lah, how many pots yang kita nak achieve, betul tak? Itu basically warik yang kita nak ganti. Okay? So bila kita buat projek, perlu tak perlu kita buat supervision? Perlulah So apa maksud supervision? Supervision maksudnya act of watching over the work atau task of another who may lack full knowledge. Maksudnya supervision selain kita act of watching ingat ayat tu, act of watching, bukannya watching saja. Kalau watching saja macam kita tengok TV, tengok pergi site pun tengok, itu tengok, itu watching. Tapi the act of watching ni termasuk another who may lack full knowledge. Kita control tapi guidance in a work, kita bagi guide. So kalau supervisor tak tahu work spec, tak tahu kerja, tak tahu apa yang jadi kat site, macam dia nak supervise, betul tak? So apa yang dia jadi? Dia jadi watching je lah, pergi site survey je, betul tak? Ini nanti fresh grade pun tak tahu pun macam mana. Okay, so tengok, kena pergi tengok apa yang tak betul, apa yang sepatutnya kena buat. Dan supervision ni, kita sebagai supervisor, bukannya kita ni kena agresif. Maksud agresif ni maksudnya kita ni garang. Datang-datang you marah kontraktor, ni you buat kerja tak betul. Tapi kontraktor kata yang betul macam mana tuan, you tak boleh jawab. Tu salah ni, tu betul lah. So maksudnya supervision, kita bagi guidance in the work, dan kita observe, inspect to ensure conformity, to ensure work tu dibuat as per specification lah. Ini you tengok buat kerja, orang tak berbasir pun kita buat diam je. Padahal BU kerja kena ada backfill sand. So kita kena cakap kontraktor, kerja ni tak betul, ni harus dibuat dengan backfill sand, kena ikut lah. So kena tahu, kena ambil tahu apa yang work spec yang kena tahu, apa dokumen-dokumen yang you boleh refer. Nanti saya tunjukkan dalam ni. Okay? Ini maksud supervision. Dan ni bukan hanya supervision kepada TM saja, supervision juga kepada tim-tim RR lah. You punya team leader kena tahu. Nanti TM tanya, buat kerja macam ni, apa solution nak buat, kita boleh jawab. Macam selalu contoh dia, kadang pasang duct, tak ada breaking joint lah, main pasang straight je. Betul tak semua? Itu selalu kita jumpa. So salah lah. Kena tengok ni. Ini maksud dia supervision. Alright. So, saya bagi basic framework on the project management. Kita biasanya start dalam TM, kita initiate project, kita plan, kita execute, kita close. Dalam RR, contractor biasanya dalam implementation lah, execution is dalam implementation. TM akan initiate project, kita plan, kita execute dan kita close. So, daripada sini kita analyse customer requirement, kita define project scope, kita develop detail lah, termasuklah you punya plan, BOQ, trial, material semua. So dalam ni, ini basic dalam project management. Kalau siapa yang berminat tentang project management, saya sarankan boleh pergi ambil lah project management professional, PMP. PMP tu dekat $1,000 jugalah, tapi you certified professional, you registered dengan PMP Malaysia, your name dalam database project management. You punya market kat luar memang tinggi lah, overseas memang tinggi you punya market. Project management professional dalam dia punya standard is PMBOK. Dalam PMBOK tu, PMBOK, PMBOK tu dia ada cerita tentang macam mana you control cost, project, metodologi you nak buat kerja dan sebagainya. Okay? So ini project management cycle. Dalam project implementation, kita kena ensure project within scope, budget, schedule, follow up local authority on the issue of wayleave book permit. Ini isu yang banyak dekat Sarawak lah. Kita nampak ada Sakofa, late approval. Ensure project progress, keep track project progress by daily monitoring and update personal diary. Personal diary ni means macam contractor, daily activities tu kena update lah. Nama daily activities, so maksudnya kena hantar by daily lah. Janganlah daily activities tu dibuat pada waktu hujung sekali bila nak buat claim. Itu biasa, saya biasa nampak depan project manager time tu lah, oh, isi daily activities. Tulisan pun sama je, warna biru, pen biru straight corner. Standard kertas tu tajam lagi, baru lagi. So jangan, daily activities kena update activities. Now zaman WhatsApp kan, zaman-zaman apa teknologi, you can update team bekerja di mana, apa status menggunakan WhatsApp kan. So gunakan teknologi tu, update. Okay, keep proper record and track on any VO and EOT. Ensure project exercise capitalised in parliament. Okay, so kalau ada VO, ada SI, keep track. Contoh dia kalau asalnya plan nak buat 2-way, tapi ada SI, ada VO, nak ubah jadi 4-way, keep track the requirement. Jangan kita buka project file esok kosong. Kita tanya kenapa you buat HDD sedangkan boleh buat open card. Oh, ni requirement daripada Sakoba, tapi tak ada evidence. So kita tak nak macam tu. Okay, so please provide all those evidence. Dalam basic project management framework, kita manage project, kita ada input. So input ni daripada BRT, LOB, TM1, betul eh? Berapa port dia nak, nak serve siapa. Dan output dia ini, berapa port, kat mana pasang, apa servis kita nak. So mekanisme yang kita ada people, tool, equipment, dan juga kontraktor lah. Ini mekanisme. Constraint kita to ensure time, cost, performance, dan juga ada legal requirement, ada environment factor. So ni antara constraint masa buat projek. Kita faham lah, ada sometimes projek tak boleh nak complete cepat, landslide, betul lah, dak pecah, semua macam ni lah, banjir, hujan, so ni antara constraint dalam projek management framework. Ada apa soalan tak setakat ni? Very brief, very general. Dan kalau detail sangat ngantuk, saya pun ngantuk dulu tadi kan. PMP berbulan tak habis tau. Nak ambil exam pun siap fail, susah. Sebab benda tu ngantuk sangat. So saya ambil yang basic supaya kita senang faham. Untuk supervision system, resources yang kita ada boleh cakap tadi, kita ada time, labor, material, money. Kita buat project activity, control dia di sini. Kita kena report pada management, pada customer, dan customer bagi input apa yang dia nak, requirement. Dan project control juga involve supervision dan monitoring. That's why saya selalu tekankan supervision untuk projek dalam amat penting. Dan achievement kita, whatever progress, port dan value lah. So apa benefit untuk good work supervision ataupun work supervision yang bagus? Work supervision yang bagus, kita boleh reduce cost. Faham tak kenapa? Kenapa work supervision yang bagus boleh reduce cost? Sebab apa? Sebab apabila kita buat work supervision yang bagus, kita tak perlu buat kerja tu sekali lagi, tak perlu buat repair, betul lah. Kita boleh kurangkan truck roll kan, first time right. Bila buat first time, betul, tak perlu repair, tak adalah extra cost. Claim terus, terus betul kan. Ini kalau salah, TM nanti beritahu kontraktor you have to repair. Sebab kalau you salah pasang, tak ikut spec, TM sebagai SO dan SOR, dia punya representative boleh instruct untuk repair, untuk betulkan as per specification. At your own cost, contractor cost. Itu dalam kontrak RR memang ada mention. Dalam kontrak JKH pun sama, dalam kontrak MP pun sama. So please take note, benda ni boleh reduce cost kalau good supervision. And kita boleh reduce time of implementation. Project boleh siap on time. Project punya performance kita boleh track based on schedule. Kita boleh maintain implementation, kita boleh maintain and review changes. Sebab bila you ada buat supervision, you boleh keep track whatever changes atau BO atau SI yang perlu dibuat. Kalau tak ada supervision, you tak tengok pun apa yang dibuat kat site. Itu yang susah keep track tu. Dokumen tak ada, tracking tak ada, itu susah. Alright? Dan good supervision juga boleh review, manage and eliminate risk. Ni especially risk on OSH lah. Kalau pekerja kontraktor kat site, dia tahu you turun site, dia akan always wear WPD and all that. Betul tak tuan kan? Kalau kita pun tak turun site, seminggu pun hanya sekali turun, memang dia tak pakai lah. Itu standard. Macam you punya kontraktor RR pun, kalau team leader tak turun selalu, dia punya apa, project manager tak turun, memang budak-budak pun buat hacker je lah, buat sambil level. Okay, kalau kita selalu turun side, kita boleh eliminate risk. Okay, so ini saya nak cerita pasal project management flow. Dalam TM, macam dalam ISO, kita ada initiation, kita ada planning, implementation and closing. So, mana initiate project, kita receive customer requirement, kita prepare BP ataupun AOP listing, kita allocate budget, approval, kita detail out project preparation, handover kepada implementer, buat purchase request, PO on the material, equipment, kita install. This is where RR coming in, install, testing, validate, commission, exercise dan close lah. So ini basic on the project management. Okay, boleh? Basic je, kita tak perlu hafal tak apa. Saya kena ingat ni lah, initiate, planning, implement, closing, empat tu. Okay. So untuk work supervision sebagai SO, untuk TM, saya tanya TM lah, SO, apa yang you perlu bawa, apa yang you perlu ada untuk work supervision? Apa yang perlu ada? Buku logbook, betul. Selain tu, untuk reference, buat apa lagi? Ada dapat buku putih tak? Project Management Work Supervision, buku yang tebal ni tu, ada kan? Nak baca dalam tu. Itu biasanya is summary on the work spec. Work spec TM ni tebal, WEF001 tebal ni. Buat civil, nak buat joint work, yang ni drawing dia banyak. So kita summarizekan buku tu. So anything you nak refer, you boleh refer. Checklist pun semua di situ. Macam kontraktor, mungkin you can ambil inisiatif untuk summarizekan workbook guideline. You all ada dapat guideline tak? Daripada Andy? Tak ada. Yang basic lah, kerja di fiber F001 pernah tengok tak? 0303 civil pernah tengok tak? 0304, 05 tak pernah. So nanti boleh minta kat Cik Waizah lah, dia boleh compile nanti, soft copy. Ni basic ni, macam mana nak buat joint board, macam mana nak laying duct, macam mana nak laying conduit, kerja fiber, berapa pulling force, berapa kelajuan nak pull fiber, semua ada dalam tu. Sebab kadang-kadang kita tahu ada pull fiber pakai lori pun ada, kan? So janganlah, so work spec tu summary dia. Okay, you can do as a supervisor, you patut tahu benda tu. Okay, so planning, kita buat survey, kita isi logbook. Masa implementation, kita buat material, issuance, collection, kita install. So install, kena daily activities macam saya cakap tadi. Untuk kontraktor, kena ECDA, ND logbook, weekly progress tracking, sama ada daripada Excel ataupun system report. Dan kita audit checklist, OSH checklist. Dan supervisor punya logbook ada kan, quality checklist, OSH checklist. So macam kerja civil, apa yang perlu ditengok? Kerja-kerja copper, apa yang perlu ditengok? Kerja overhead, apa yang perlu ditengok? So guna je checklist tu. Okay. Dan project closing, documentation. Ini penting. Kalau documentation tak lengkap, project tak boleh close. Project tak boleh close, dokumen tak lengkap, you tak boleh submit claim. Betul tak? You lambat submit claim, you dapat duit tak? Tak dapat duit kan? Kalau you dapat duit, you dapat bayar pada staff tak? Kepada tim? Tak dapat bayar. Tak dapat bayar pada tim, kalau 3 bulan tim tak dapat bayar, dia buat apa? Dia lari. Bila lari, tim tak cukup, dia ada kerja tak? Tak ada kerja. So, it cost and effect. Faham lah? That's why documentation penting. Saya selalu sarankan dalam tim tu, jangan rely semua kepada team leader atau tim yang buat kerja. You kena ada, untuk RR, kena ada team management sendiri di office yang boleh keep track benda tu, yang boleh tanya team leader, where is the document? You compile the document untuk tujuan claim dan submission. Okay? Bukan claim saja, dalam ND pula kena ada project file. So ada dua set of dokumen yang berbeza, untuk claim dan juga project file. Okay? So kena ada team masing. Janganlah orang yang sama buat site, yang supervise kat site pun dia, buat dokumen pun dia, nak atau claim pun dia. Mampu. Memang lambat lah dokumen tu. Saya cakap tadi lah, bila lambat dokumen, lambat masuk duit. Lambat masuk duit, lambat bayar tim. Lambat bayar tim, tim tak bayar gaji, tim lari. Tim lari, mencari orang balik nak comply kontrak kan. So dia rotate lah, dia tu pusing, dia cost kan. So please take note, documentation very important. Okay, ini merujuk kepada kontrak RR. Ada dapat dah salinan kontrak? Dapat dah? RR ni dah dapat kan? Salinan kontrak ada? Tolong baca. Dalam kontrak tu ada mention tentang SO dan SOR, dan ada juga mention tentang obligation RR, tanggungjawab dia terhadap kontrak tu apa dia. Ada juga cerita tentang claim, dokumen apa yang perlu disubmit, ada clause-clause on OSH dan sebagainya. Please baca kontrak. So saya extract sikit daripada kontrak tu tentang SO dan SOR. Siapakah dia SO dan SOR ni dalam kontrak RR? Boleh sesiapa jawab tak? SO dan SOR ni dalam kontrak RR siapa? Adakah team leader SO yang kat sign tu? Betul tak? Adakah supervisor TM? Siapa? Ha? Tak tahu. So SO dalam kontrak RR merujuk kepada VP Network Delivery, Puan Noreha. Ya, yeah. SO is Puan Noreha. The highest level dalam ND untuk kontrak ND Puan Noreha. Dan GM-GM di bawahnya macam Cik Zalizan, Daud Manja, all the GM tu is SOR. Dan project manager, executive dan supervisor di bawah GM-GM kenal is also an SOR. Dia ada table dia. So maksudnya bila kat site any instruction keluar by SO atau SOR, iaitu supervisor TM lah, RR kena ikut, which is antaranya adalah variation to the PO ataupun work order. Satu, discrepancy in or between contract document. Removal from the site of any material or goods yang dibawa oleh rakan klien atau dipasang. And or substitution of any material or goods. Contoh dia, kalau ada aksesori tiang yang tak boleh disupply oleh TM, kadang kita akan minta kontraktor to supply dan kita bayar. Tapi yang you supply is not up to standard. Kita minta hot dip galvanized, you hanya cat silver saja. Itu biasa kita dapat jumpa lah. Dia bukan galvanized tu, dia cat silver lah, nampak macam galvanized kan. So SO atau SOR, supervisor kat site, dia boleh reject item. So bila apa terjadi kat site macam tu, you have to listen lah. Itu SO instruction, you boleh reject. Nombor 4, ini remove or re-execution of any work executed by the rakan-rakan. Bila SO pergi site, tengok ada cara kerja yang tak betul, ada duct yang dipasang tak betul, mungkin kerja-kerja civil yang ada backfill sand tapi tak ada backfill sand, kita boleh minta untuk you betulkan balik. Removal, rejection any item or material supplied by rakan-rakan, saya cakap tadi. Dismissal from the work any person employed. Contoh dia, kalau kita jumpa ada person yang tak ada qualification, tak ada NIOSH, ataupun macam jumpa tadi pekerja Bangla kan, permit pun tak betul kan, permit salah, permit pekerja restoran dengan landscape. So kita boleh dismiss person berkenaan daripada work, kita boleh halau dia keluar daripada site. Itu tanggungjawab SO. Okay. Opening up for inspection of any work cover up. Maksud dia kalau kerja-kerja civil, especially open cut atau trenching, supervisor ni bukan sepanjang masa dekat site, betul lah. Kita kadang-kadang sehari spend mungkin satu site, 1 jam, 2 jam, misalnya kita pergi site lain. Maksimum pun satu hari SOTM ni biasanya dalam 5 site lah kalau dekat-dekat. Mungkin di sini 2 je lah kot, jauh kan. So apa yang you boleh buat? SO boleh minta untuk kontraktor korek balik, tengok macam mana you install duct yang you pasang. Dia boleh minta untuk opening up for inspection of any work cover up. So that's why sometimes bila you buat kerja, you have to update. Contoh nak tanam duct, ambil gambar, update supervisor kita, tanya, okey ke macam ni? Boleh ke? Boleh continue ke tak? So tengoklah, kalau boleh continue, continue. Kalau rasa tak betul, SO nanti boleh instruct untuk buat apa cara yang betul. Okay. Amending and making good of any defect. Jika ada kerosakan ataupun ada kerja-kerja yang tak dibuat, repair work tak dibuat, kita boleh minta untuk diorang repair. Yang 2 ni exceptional clause lah. Matter which is necessary, accidental to carry out and complete the work. In matter respect, SO is empowered by the contract to issue instruction. So ini clause 3.51. RR refer pada clause 3.5.2. The rakan-rakan shall comply with any instruction issued to him by the SO. Ini ingat clause ni 3.5.2. Clause seterusnya 3.5.3. Jika SO instruct, ada bagi instruction suruh repair work tapi RR tak buat, dalam masa 5 hari SO boleh arahkan kontraktor lain untuk buat repair dan kita akan charge you on that. Okay? Power lah SO. Soal jawab besar ni. Ha? So RR pun ingat, jangan dimarah pula SO, ha? Jangan marah pula SOR, ha? So ni benda ni ada dalam kontrak, please take note. Sebab dalam 5 hari, kalau dia ada bagi instruction dan you tak buat, kita boleh employ and pay other person to execute any work. So macam mana cara bayar, mungkin kita akan bagi credit notes, mungkin kita akan keluarkan bil apa lagi lah. Contohnya macam kita ada WO, kita akan keluarkan ada WO number lah. So please, ini dalam kontrak. Ini pula tanggungjawab project manager. Basically macam sama macam yang tadi, PM ataupun project manager atau project executive responsible for overall implementation, receive acknowledge schedule to start work. So contractor, I minta tolong banyak-banyak, before you pergi ataupun start any work, maklum kepada TM. Jangan nanti ada project manager yang tak tahu bila kontraktor masuk buat kerja. Banyak kes bila ada accident, sampai kita sendiri TM tak tahu bila dia masuk, dia tak acknowledge. So macam mana nak acknowledge? You can do email, WhatsApp. Sini ada buat WhatsApp group tak untuk kontraktor? Ada project manager yang buat WhatsApp group untuk team dia, buatlah. So everyday you can update, today team 2 TM map masuk tempat sini-sini sekian-sekian. Hari ni team 3 Emacs masuk buat kerja splicing sini-sini. So update. Benda tu boleh frequently update dan kita boleh tahu bila dia masuk. Ini banyak kes kadang bila start buat kerja tak ada acknowledgement kepada TM. It's very bad lah. Bila kadang-kadang ni kita punya management, higher management, sometimes dia ni suka side visit, turun padang kan. Bila orang tanya, project manager tak tahu kita buat kerja. So teruk sikit image lah. Okay, so please take note. Project manager juga kena ensure availability of waivers, permission. So waivers ni anda tanggungjawab TM, bukannya kontraktor. Kontraktor cuma boleh assist saja. Sebab deposit, check semua keluar standard TM. Tak payah waivers. Issue material required, inspect material. Project manager ataupun project executive kena ensure kontraktor vendor adhere to the work safety requirement. Conduct weekly coordination meeting jika perlu. Kalau masa zaman SSBB dulu memang every week project manager, each project manager akan buat coordination meeting. Kalau now mungkin boleh buat sebulan sekali untuk RR. So boleh buat coordination meeting. Dan project manager, project executive should acknowledge and sign proposal logbook. Bos-bos sign tak proposal logbook? Ada sign? Ada sign. Supervisor ni, a good supervisor, sometimes they can write satu perenggan tau dalam supervisor logbook. Everything they say, project, start tarik, manhole 1, manhole 2, no obstruction, cable pulling to be bla bla, panjang lah dia tulis. Tapi bila sampai dekat bos dia tulis apa tau? Okay, noted. Tak best lah macam tu kan. Tulis lah something, go lah remarks kan. Mungkin ada dalam tu isu-isu yang dia nak sampaikan kepada project manager dan project executive. Minggu pertama dia tulis panjang, you tulis ok, noted. Minggu kedua dia tulis pendek sikit, you jawab ok. Minggu ketiga confirm besok dia tak ada tulis dah. Bos-bos semua tak ada tulis, tak ada remark apa. Bapa saya tulis, nampak tak? So please help, support you supervisor. Isi dan sign itu supervisor logbook. You can do it every week ataupun every fortnightly, 2 minggu sekali pun ok. Untuk JKH atau RR project, site instruction shall be issued for any changes of plan. Kena isi SI form, validate actual implementation per design. Yang ini semua on the project closing lah. Accrual balance, material settlement, change status project, L2C, C2B, FINA. Ini semua kena isi. Okay? Dan ensure project file, project documentation ada dalam project file. Itu tanggungjawab project manager dan juga project executive. Roughly the same. Dokumen seperti BOQ, daily activity, CUAT, rate mark, ni kena ada. Dokumen kena tahu berapa lama selepas ETC? Ingat tak? RR sebulan, 2 bulan. Selepas testing berapa lama dokumen kena tahu? 14 hari, 2 minggu. Tu dah ada dalam kontrak. Baca dalam kontrak. Project documentation will provide all documents such as BOQ, daily activity, CUAT, rate mark must be submitted within 2 weeks after ADC or before the date of project completion. Please take note. Kalau you lambat hantar documentation, lambatlah projek nak close. Okay? Dan dia jadi macam saya cakap tadi lah, berulang. Okay? So take note. Sebab tu I nak you all, RR, kerana ada team sendiri yang handle documentation dekat office. Dalam structure LOA hari tu pun kita minta supaya you ada project management team, you ada project handle document, you ada cost officer, you kena ada team yang jaga, team leader, betul tak? Itu ada structure, you kena ada structure. Okay? Ini supervisor TM, biasanya kita panggil supervisor TM is SSBB lah. So ini sama macam yang beritahu tadi, check, verify execution of any work, recheck or remove any items supplied, right to dismiss the work of any person employed. So you boleh buat verification, opening up. Ini tanggungjawab supervisor, macam dalam RR contract tadi. So RR contractor, ini I extract from the contract what is your responsibility. Okay, you have to provide everything necessary for the proper execution of the work. Only certify qualified Malaysian personnel. Cuma ini kita bagi kelonggaran jika perlukan. Pekerja asing hanya digunakan untuk kerja sibuk dan kerja pooling sahaja dengan kompetensi yang sesuai. Okay? Ini saya cakap tadi, kontraktor shall assist TM to acquire work permit, assist saja, pakai uniform and pass card. Dalam kontrak clause 9, uniform kena ada. Dan saya ingin tekankan bahawa team you berbeza kan, between CM dengan development, betul tak? CM dia ada uniform colour sendiri kan. So untuk development, pastikan uniform ni berbeza. Janganlah pakai CM uniform tak. So bila orang MD ataupun orang NMO pergi kat site, kadang ternampak, kita tak tahu dia kerja apa, kerja CM ke kerja development. Nampak tak? Please provide uniform yang sesuai. Okay? Satu lagi, contractor shall produce daily activities complete with illustration atau diagram. Ada kan comment daily activities DA, ataupun sometimes people sebut daily QS, yang menceritakan hari ini, hari berapa bulan? 18 hari bulan 4, open cut trenching from manhole 1 to manhole 2, case manhole 1, manhole 2, jarak 110 meter. Itu daily activities, betul tak? Kalau esoknya pula 19 hari bulan, hujan, no work being carried out. Hujan, tulis tak ada kerja buat. Benda tu yang akan di-verify untuk tujuan you claim. Benda tu juga yang kita akan verify untuk kenal pasti berapa FMR. Tally lah. That's why kadang-kadang orang ni buat ujung last. So FMR dah keluar, baru tallykan balik dengan relativity. So terbalik. Benda tu patutnya sama. Faham kan? Benda ni kritis, benda ni buat kat side. Hari ni you buat, esok you see dah ada kritis. Ini you tukar pusing balik belakang. Okay? So jangan. Kena pastikan daily activities tu complete. Jadi macam saya cakap tadi, submit daily movement report. Kalau dulu, kadang macam zaman SSBB, dia keluarkan jadual seminggu. Team ni bekerja di mana, FDC mana, DP mana. So ni sekarang ni, jika perlulah kalau projek banyak. Right now you can update them via WhatsApp je kan. Pagi-pagi beritahu tim ni pergi mana, tim ni pergi mana. Okay? Dan contractor responsible to send documentation, macam cakap tadi, within 2 weeks. Dan yang paling penting, contractor should acknowledge TM supervisor atau project manager about any incident happen ataupun near miss within 24 hours. Now kita minta as soon as possible. Kalau accident terjadi pukul 12, kita tahu Cik Zalizan pun dah tidur pukul 12, tapi please call. Kalau dia tak angkat, dia message WhatsApp, ada accident happen Cik Zalizan, seorang pekerja patah kaki. Itu saja pun cukup. Esok baru kita minta email, esok baru kita minta report detail. Notification tu penting as soon as possible. Sebab management very aware pasal benda ni. Sebab kita ada sometimes yang happen, accident yang terjadi waktu malam. Supervisor beranggapan bos dia $3 tak dapat awal, tunggu esok pagi pukul 9. So management ask us why from 12 midnight until 9 nobody update kepada dia. Kena mula. So please take the responsibility untuk beritahu as soon as possible. Notification ni ya, tak perlu you hantar report, kronologi, gambar, detail tak payah. Hantar notification dulu. Gambar esok pagi pukul 9 boleh. LPK 01 orang accident tu pun esok pagi boleh notification tu boleh penting. Alright, kalau tak dapat supervisor, please call the executive. Executive tak boleh, call project manager. Project manager tak boleh, call Cik Zalizan. Cik Zalizan tak boleh, call Cik Zalizan. Ramai kan Cik Madam Chan pun ada, boleh call. So ada apa-apa soalan tak pasal tanggungjawab? Tanggungjawab SO kita, TM dalam implement RR contract, dan juga tanggungjawab RR. Faham tak? Boleh eh? Boleh? Ada apa soalan tak? Takut tak dengar RR dari contract? Okay, so kita continue dengan critical item to be checked by supervisor. So ni I extract some item untuk kerja-kerja yang berkaitan apa benda yang patut you check. Contoh dia ni, apa yang tak kena gambar? Apa yang tak kena gambar? What's wrong with this picture? Ni apa? Ni ada air keluar ni. Pump, water pump punya hose bocor. Nombor 2, ini dark, ini warning tape. Apa yang tak kena kat sini? What's wrong? Warning tape atau PVC slab. Okay, ni gambar lama. So apa yang tak kena kat sini? Betul ke dia pasang? Betul tak cara dia pasang warning tape? Tak betul eh. Warning tape kena dipasang pada kedalaman 450 mm from top, 600 mm daripada dark. Sometimes kalau nak senang, dia pasang di tengah-tengah. Supaya apa? Supaya bila orang korek, akan kena warning tape atau PVC slab tu, bukannya terus kena kat dark. Ini kalau sudah rapat dengan dark, orang korek pakai backhoe, confirm kena ya. Warning tape pun sudah hilang kan. Nampak? So jangan buat macam ni. Letak atas sikit lagi. Gambar 3 ni apa tak kena? Ini gambar orang, ini kabel, ini fiber. Dia buat 8 ni, apa tak kena gambar ni? What's wrong? Pak, kalau dapat jawab ada di sini. Ni gambar dekat rumah saya, selalu saya ambil gambar. Apa yang tak kena? Jadi, apa yang tak kena gambar ni? Apa yang tak kena gambar ni? Dia tarik kabel, guling, dia buat 8, apa yang tak kena gambar ni? Canvas, betul. Tak ada canvas tak lapik dengan canvas. Kerja-kerja pooling kena lapik dengan canvas. Kabel kena buat nombor 8, supaya kita tak nak elak bending dan kabel rosak. Kalau orang lama panggil canvas tu tarpaulin. The same standard yang pakai lapik lori tu tau. Tapi kita terima lah kalau dia pakai canvas yang biru merah tu, pasang malam macam canvas tu, okey, kita boleh terima, janji lapik. Kalau asal spek dia is tarpaulin, very heavy duty punya kain. Okay, so kena lapik. Nombor 4, apa tak kena gambar ni? Gambar tiang, apa tak kena? What's wrong? Betul ke dia tanam tiang? Dia tanam tiang tidak sampai ke mata tu, tak cukup dalam. So kalau tiang berapa dalaman dia? 1.2 to 1.6 based on ketinggian tiang. Okay, kadang-kadang kontraktor tipu ni, dia terus apa, cat hitam bagi tak nampak line. Tapi kita faham ada certain kerja di belakang rumah, sometimes bukan hotel longkang, ada culvert tak ada tanam base. Tapi tak logik lah kadang sampai lebih kaki lebih nampak line tu kan. Tak logik. Dia biasanya memang tengah kaki lebih sikit ni tu. Kita faham, itu ok lagi, tak ada masalah. Then you plaster lah dengan concrete bagi dia kuat sikit. Okay, so please take note. 5, apa tak kena ni? Apa tak kena dengan gambar ni? Nombor 5. Jadi, apa tak kena ni? Dia tak kemas lah buat kerja. Dia dah tanam, dia dah buat dark, tapi kerja tak kemas, tak rem balik. Ini komplain depan rumah orang. That's why gambar ni ambil. Nombor 6 apa tak kena? Dekat Sibu ke kat Miri? Dia cakap Labeling betul, kamera you tak betul ni, fokus tak betul. Salahkan kamera aku pula. Ha? Ni labeling tak betul, stencil tu tak cantik lah dia buat. Okay, so labeling, numbering, ada specification dia, ada size dia. So buat betul-betul. Itu antara contoh gambar lah yang kita jumpa kat site. So untuk pembinaan manhole atau joint box in situ, apa yang perlu you tengok? Masa buat survey, you kena determine location mana nak tanam. Identify apa obstruction yang ada, apa infrastructure yang ada. Okay, excavation, pasang roadside, rotation of carriageway, footpath. Kalau pakai backhoe ni, kena lapik ke tak? Kena lapik ke tak? Kena. Lapik biasa guna apa? Lapik pakai canvas boleh kan? Kena lapik pakai apa? Kayu. Kalau tak ada kayu boleh pakai apa? Tayar. Selalu pakai tayar kadang-kadang. Senang bawa angkut. Boleh juga. Jadi you protect. The spec is kena pakai timber lah. So protect supaya jalan tidak rosak. Kaki backhoe tu yang keluar tu masa buat excavation. Kemudian kalau untuk drawing manhole in situ, kena refer kepada manhole atau joint box drawing. Untuk reinforcement, apa size besi kena pakai, berapa nombor iron bars, nanti Encik Mainus akan terangkan lah. So ikut drawing berkenaan. Okay, space untuk dark growth macam mana. Untuk concrete mixing, bila you in situ, kena buat apa? Premix, slump test, quality of material, berapa banyak simen, sand aggregate. Untuk manhole, quality apa kan? Manhole, quality apa pakai? Quality concrete apa pakai? A, A itu mixing berapa? 1 to 4. Quality A tu concrete keras, hampir kepada grade 20, G20 ni standard lah. Itu konkrit, grade A untuk buat manhole. Untuk buat dark, grade berapa? Dark grade berapa? Grade C. Mixture? One for three. One for three, okay? Simen aggregate dengan air. So, itu mixture dia, one for three. Okay, fitting, kena pastikan accessory, hot dip and galvanized. You can ada iron, locking pin, grating, cable barrel bracket, leather hook. Semua kena ada accessory tu. Itu untuk pembinaan manhole. Okay, tapi sekarang ni banyak manhole prefab lah, so no worries lah, right? Untuk dam, masa buat trenching, apa equipment use? Yes? Pasal accessory manhole, sekarang ni kita buat konsep memang local dalam document tu buat lah. Ya. Kita review bila kita tu quality degree. Kalau ada kita bayar benda dalam buat. Dia akan mengharapkan buat dia tak masuk dalam tak. NPS tak. Untuk jadikan di central contract. Boleh nanti kita refer balik pada PU. So kalau ada requirement tu banyak di nationwide, kita boleh establish as the PU nanti. Kita minta dalam PU dokumen je lah. Kita dah surprise, sebab sikit sangat dia kata. Itu tak apa, itu nanti arrangement kita dengan RPO. Dan juga kalau banyak ni, kita boleh buat satu kontrak lah. So untuk dark, trenching, equipment use, road sign kena ada, protection carriageway kena buat. Dan pastikan trenching tu depth and width dia sesuai. Okay, four way, berapa dalam kita kena buat? Dua kaki. Dua kaki four way. Mana dua kaki baru 66-67 cm. Satu kaki 1 meter, 3 kaki. Takkan dua kaki four way dua-dua tu 1530 mm, 1.53 meter. Dua way 1.2 meter. Yes. Ingat tu lah, basic sekarang ni kita paling buat pun paling besar 4. Tapi kalau lagi besar dam, lagi dalam. Please take note kedalaman trenching. Okay, lebar mungkin lah dari sekaki 2 kaki lebar. Kedalaman dengan ni pun kena depend dengan kawasan juga. Kawasan dia nak atas dam pun dia refer 1.3. Atas dam 1.3. Yes, tengok depend. Dan tengok item apa kita buat. Kalau let's say kena buat shallow sikit ke atas, kena pakai GI lah, tak boleh pakai PC tak biasa. Ataupun kena encase. Itu later. Okay, faham Kita ikut yang standard buku dulu, yang wajib. 1.530, 1.220. Okey. Dak laying pernah tengok tak comb ataupun spacer tool ni, dia macam sikat. Masa akan people pakai sikat. Ah, sikat tu kan. Apa guna sikat tu? Buat sikat dak ke? Buat sikat rambut kan? Apa guna dia? Untuk jarakkan between dak. Berapa spacing dak tu? Macam soalan ni. Nah, berapa space between dak? 25 mm. Okey. Kalau jarak dak bawah dengan atas pun 25. Ah, tapi kalau buat trenching bawah sekali bedding sand berapa? 50 mm. 50 mm, letak dak di space 25 mm, bubur pasir balik 25 mm, bodak balik dan 50 mm pasir balik. Ah, itu dia bimbingan. Kanan kiri 50 masing-masing. Okey? Itu spek untuk trenching kalau four way. So macam ni dicerita tadi, ada dah jawab untuk convey encasement quality C 8 ways and above biasanya, tapi in practice kita buat 4 way pun kita dah buat untuk concrete encase ataupun dark yang bawa root yang tinggi lah, yang critical. Contoh macam city di projek di junction terang dia selalu minta encase. Ataupun installation of dark around curve, dark line crossing power plant, dark undercarriageway, ataupun dekat unstable ground atau soil lah. So kena encase. Backfilling, kita boleh backfill pakai excavated soil atau backfilling sand. Methods, dark shall be covered by layer of sand 3 mm, 150 mm of excavated soil, install warning tape ataupun UC slab, 450 mm from surface, 9 mm from upper level of dock. Okay. Kalau untuk road atau railway crossing pakai GI. Okay. Dan dalam kerja-kerja dock ni penting juga untuk roading dan testing dia, kita alignment test, draw a working mandrel, install draw rope sekali. So kerja untuk dock ini yang penting. Ni macam tadi tanya spacer atau comb ni, ni rupa dia. Okay. Nampak? Gigi ni rupa dia. Okay. Untuk kabinet, yang paling penting adalah macam mana you choose location for the plane lah. Dalam guideline standard at least clearance 750 mm from any obstruction, measurement from 3 fixed line, kena pastikan bukan dangerous obstruction to pedestrian ataupun kacau surrounding. Biasanya dekat grass verge kita buat lebih pada 1.5 meter. Grass verge yang mana lebih 1.5 meter, installation shall be done 0.6 meter daripada edge. Kalau road to edge of drain less 1.5, kena buh dekat seberang longkang. Kalau sempit tempat tu, buat seberang longkang. Okay. Use GI pipe as ductway, dan avoid bend atau corners. Contoh dia macam ni lah. Janganlah buat kabinet dekat corner jalan, terlalu hampir dengan jalan. Dan saya faham, sometimes you hanya boleh buat kabinet atau plane di tempat yang dia benarkan saja. Betul lah. Dan dulu jalan tu kecil. Okey lah, sebab itu rumput banyak kan. Sekarang jalan dia dah besar kan. So kabinet tu dia betul-betul jalan. Betul lah. So please counter propose back. TM pun kena ambil inisiatif. Counter propose back. Tempat mana kita boleh letak. Kalau tak nanti kan, I kena acquire balik bajet untuk pengalihan. Kabinet tidak selamat. Okay. So jangan macam tu. Sekarang banyak juga kabinet-kabinet tak selamat yang apabila dulunya okey, sekarang dah terlalu dekat dengan jalan, so kita kenali. Sebab membahayakan NMO, membahayakan staff kita dan negara harta buat kerja. Dan road statement kena according to local authority specification. So kabinet biasanya macam ni lah. Untuk underground cable work, cable pulling. Untuk cable pulling, road sign, roading, testing dark, pulling equipment. Pulling kena ada kabel feeder tube, kabel jack, swivel, shackle, guide, roller, bender. Janganlah you tarik kabel kosong. Ni ada roller. At least kabel tak ada rosak masa you pull. Nampak tak? Kabel pun dilapik, ada canvas. Nampak tak ni? Ini yang cakap ni, kabel macam ni pun kita terima lah. Kalau biasa tak pulling yang warna hijau tu, yang balut lori belakang, itu yang kita nak. Okay, so untuk elakkan kabel ni, macam contoh dia juga tension, berapa tension you boleh tarik kabel fiber? Boleh tarik pakai lori kan? Kabel boleh ke tak boleh? Boleh Maximum pulling force untuk fiber adalah 2 kN, iaitu 2000 N bersamaan dengan 200 kg. Itu pulling force dia. That's why Dalam checklist RR ingat tak masa kita buat physical inspection, tulen test gear dan ada dynamometer kan? Betul, benda ni. Nak tengok pulling force berapa. Ataupun senang nak tengok kalau you tarik laju sangat, cepat sangat, tak betul lah tu. Biasanya pada kelajuan kurang 15 meter per minit. Jangan tarik laju pakai lori. Berapa newton pun kita tak tahu, so nanti kabel rosak, core rosak, okey. Kalau untuk kabel copper, pressurization, apply pressure, air record reading after 12 hours, tutup manhole dan clean outside lah. Itu untuk kabel pulling. Untuk kabel jointing copper, road sign, so length of joint opening, ini semua kerja copper dulu. Foam skin tube, lid shed, kalau fully fill atau jelly, guna apa? So testing dia apa dia? 3C, E-test, pakai approved connector, jointing wires, tie up joint, pakai transducers, GBA, kalau foam skin, test valve, skin continuity wire, pakai approved closure, pressure balik. So ini kerja dia copper, 60 dia. Sekarang kerja copper kurang lah bagi ini, dia banyak fiber. Untuk overhead, berapa banyak accessory overhead? Berapa banyak accessory overhead? Ingat tak? Boleh sebut lah, daripada atas sampai bawah. Yang penting lah, pole head ring kan, lampau stack, bridle ring, lagi apa? Ball clamp, lagi support hook, grip reform, benda-benda penting lah, so kena ingat. Dalam guideline yang saya cakap tadi tu, untuk kerja overhead, benda tu ada. Untuk ND, buku Project Management Work Solution tu pun ada. Kawan-kawan dah lukis, siap balik lukis tiang, apa aksesori dia. Ada macam stay, strut, apa dia benda yang penting. Macam mana pasang stay, macam mana pasang strut. Bahasa Melayu stay apa? Yukum. Umbang dan topang. Ayuh. Stay wire umbang, strut tu topang. Macam mouse lah, tertikus. So, umbang dan topang, stay and strut. Itu bahasa English dia. So kalau you jumpa benda tu, you dah ingat kan, nama pelik kan, so you faham, okay? So pole planting, apa kerja kritikal yang penting semasa pole planting? Alignment, straight dia tu, and position of cables. Road side, digging of hole, macam tadi size 1.2 to 1.6, ni salah 1.2 to 1.6, at least 1.2 lah, itu dalam tiang, kalau standard tiang 6.7, iron, okay? Kalau nak senang lagi, kita ikut tanda dekat pole bawah ada Gaussian cloth, lepas tu dia ada ring kan, so tanam ikut ring. Backfill, soil backfill and ramp dengan tanah, concrete bitumen saya cakap tadi, backfill and ramp and thick concrete mix, quality encased pole of mix A concrete, kalau macam tempat yang tak boleh tak pasang dengan dalam yang kita nak. Pole fitting, intermediate pole, apa benda yang kena ada. Distribution pole kena ada. Surface plate, base plate, GI pipe, bridle ring, pole step, pole head ring, semua ni kena ikut lah, kena pasang. And fitting ground or stay strut ataupun stay crutch. Kadang-kadang dia orang ni macam pasang stay wire, kadang-kadang plate tak pasang lah, itu standard lah. Betul lah, itu tawahan biasa. Besi kan, dapat satu tak pasang, ok lah. Betul lah, so kena ni. Untuk erecting cable, ini gambar di Sarawak. I still remember, gambar ni gambar kat Sarawak. Kontraktor yang bukan dengan kita sekarang lah. Okay, kontraktor siapa tapi bukan dengan kita sekarang. Ni gambar di Sarawak. I buat audit nationwide, okay? So, ni availability of road sign, erecting equipment, kena tensioning horse, dynamometer, cable pulley, cable grid, cable jack, erecting of cable, no dragging run over by vehicle, tensioning, sagging, twisting. Okey, kalau macam sagging, apa macam mana? Sagging between span. Kalau senang tengok, jangan lebih daripada 1 meter. Dan jangan pasang tegang sangat. Kabel ni dalam dia stay wire besi. Benda-benda macam ni kalau kita belajar sains, pengembangan dan penguncupan. Panas, nanti kan dia bendut. Bila sejuk kan dia tegang balik. Kalau dipasang tak betul kan boleh putus pula. Sebab tu kita kena ada sagging. Even orang buat jambatan pun dia ada gap in between. Benda tu mengembang, muncul. Okay, so please take note sagging ni. Not more than 1 meter. Not more than 1 meter. Untuk jointing, equipment dia, gripping tool, Banyak lah semua, approve this connector, tie up, installation of print connector wire. Okay, so kerja-kerja overhead, ini antara benda yang critical tengok. Untuk FDC, sama macam kerja-kerja kabinet. Location, quality of plane, labeling, link in external cable, cable prep and fixing, routing. Okay, routing of patch cord, installation of filter module, sealing of cable gland and gland plate. Ini selalu orang tak buat, sealing cable gland ni. So kadang FDC kalau you biarkan dia terdedah, tukang cicak masuk, semut masuk, kerengga masuk. Semut dia suka dekat fiber tray, memang selalu kita jumpa. Memerang je duduk dekat bawah, dekat plin. Ular kita tak jumpa lagi lah. Saya tak pernah masuk tengok ular. Semut selalu, cicak, tikus, selalu dia masuk sini. So ni still balik tutup. Kalau tutup FDC. Kalau tutup pedestal sama. Location, quality plane, labeling, number of piping, fiber DP pole, numbering, DP position at pole, DP installation, cable arrangement, looping. Kalau tu AGTS, looping dia tu, bulat tu, size dia berapa? Tahu? Size dia berapa ni lah? 60 cm diameter. Macam mana dia nak tahu 60 cm? Kita buat pembaris dia ukur. Nanti lah paling senang, jadi nak tahu fiber DP AGTS, kita turun, kita buat loop kan. So diameter loop tu 60 cm kan. Takkan dia nak buat pembaris tu, pergi side tengok ukur tape cukup ke 60. Sama-sama yang buat tadi postep besar sikit daripada postep. Postepnya size is 45 cm, sakit 60 lah. Kalau you rapat dengan sama size dengan postep tu, itu minimum. Itu dah boleh ada risiko untuk band. So please take note, ada postep loop pun lebih besar sikit daripada postep. Okay, itu 60 cm lah. Okay, so please take note, penting looping ni. Cable placement, cable position type, cable tie, untuk wall DP, numbering, position, installation, cable installation dan juga trunking. Ini kalau wall DP, trunking. Guideline trunking ni ada dekat AB ni kan. Okay, so ni benda-benda yang penting lah. Kita tengok. Kalau untuk manhole pula underground, labeling. Untuk access warna hijau, untuk terang warna yellow, untuk junction warna orange, untuk SSBB atau OTDR warna putih. Maklumat kena ada cable type, core, root, contract name, date install. Untuk manhole JC9C kena ada satu coding, JC7 satu coding, R2E ada dua coding, R1B kena ada dua coding. Kalau ada join kena ada add additional 2. Closure juga kena ada same info. So ni is dalam guideline untuk labeling. Wiring, kalau JC9C kena ada dua wiring, JC7 satu, R2A 4, R1B 4. Okay, ni wiring. Berapa looping, berapa joint, cable slack at least 3 coil. Cable slack untuk intermediate depends on the size of the manhole. Pemasangan AB plate, end cap, barrel bracket, O-ring. Support plate, rubber hose. Macam wiring nanti, dalam PU kita dah includekan harga rubber hose. So bila you buat wiring kabel ni, you click kan, contoh macam ni kan, tapi dulu dengan rubber hose sikit baru click. Ok, nanti ada contoh tuan saya nanti boleh explain. Alright, so kabel position on barrel, pastikan kabel jangan bending, closure joint position, pasang ni sama negak. Ada someone from UV tanya, closure nak sama negak ke meletak? Kalau menegak manhole kecil kan tak boleh tutup. Tu jawapan dia, closure kita pasang macam ni, plate. So you kena supply. Bila barang dah supply macam ni, you kena pasang pun macam ni. How come barang supply macam ni, you pasang tegak? Betul lah, tak boleh so kita ikut pasang tu. Okay, ini untuk manhole. Untuk civil work, road warning sign, please take note. Keperluan terbaru arahan teknik jalan pindaan 2017. Untuk kerja-kerja yang di jalan-jalan JKR kena ada TMP. Signboard pun dah berubah. Dulu mungkin ada 5 jenis, sekarang dia nak 7 jenis. Pandu perlahan, jalan ditutup, lorong, apa semua dia dah lah. Pembinaan tamat dia 7 jenis kata saya. Lepas tu sekarang ni dia minta untuk segala construction involving telecommunication kena gunakan apa nama dia? Allah. Serangkun tu apa nama tu? Barricade. Ya Allah, barricade. Dia suruh pakai barricade. Nampak tak kos? Pada RR kos, pada TM pun kos. So kami sekarang ni tengah ambil jalan, tengah nak nego dengan JKR untuk loosekan sikit that requirement berdasarkan arahan teknik jalan. Sebab kita kerja bukan kita tutup sampai malam ataupun sampai 2 minggu ataupun lama kan. Kita biasa jarang kalau pagi buat kerja, petang habis, tutup lah. Malam buat kerja, pagi pukul 4, kita tutup. Angkut pun, betul tak? Kita tak adalah macam orang buat jalan, macam main bunuh tu kan. Sepanjang tu semua ada. Ada apa nama dia? Barricade. Masya-Allah. Banyak makan mi kolok ni. Bipok dia. Okey, barricade. So cost, even they ask us suruh pakai barricade konkrit tu. Kalau barricade konkrit akan kena ada lori crane tau. Mampus pagi lori crane, petang lori crane. So kita tak nak lah, kita try tu minggu. Pakai code. Sekarang ni kita stick with our implementation now. Tutup jalan, kita still pakai code. But signboard kena cukup lah. Dia hanya ada satu signboard je. Okay, ni satu dia tadi yang explain kedalaman, lebar berapa, level of trench, level of sand. Lepas tu concrete, netting kalau involve tier crossing, alignment of conduit, breaking joint. Breaking joint tahu tak? Faham tak apa dia? Breaking joint tahu tak? Tak ada pula buat-buat. Breaking joint tu, pinjam pen. Okey, pinjam pen Breaking joint boleh tak kalau four way dark atas dan bawah, you pasang sini. Boleh tak? Dark 107 mm kali 6 meter boleh tak pasang sini? Tak boleh. Kita kena pasang macam mana? Jarak, tengah-tengah. So ini yang dia panggil breaking joint. Selang sini. Kalau SO jumpa kat side, pasang straight macam ni, dia boleh ada hak untuk suruh you buka balik pasang dulu. Betul. Kenapa kita tak boleh pasang sini? Sebab jika ada load yang sama, load yang berat di satu tempat, di satu point, dia akan patah. Kalau kita buat sini, kurang lah sikit impact dia tu, faham tak? Itu logik dia. Terus buat dia teknolog tu. Macam household butter. Household butter ada Haji India explain buat manhole pakai butter apa. Okay, kita tengok. So breaking joint tu kena pastikan betul. Kalau you pasang tak betul, SOTM boleh arahkan untuk buka balik dan pasang balik. Concrete di conduit based on PU. Kalau backfill concrete lah. Kalau backfill sand, backfill sand lah. So warning tape, reinstatement, cleaning dan testing duct run dan juga bersihkan site. Okay, kita tak expect kita tengok daripada itu Z kalau buat duct ni. At least kita tengok sebelum dia kambus, sebelum dia tutup, dia dah tahu. So tak perlulah pause 2 kali pun kan, betul tak? You pun masa nak kambus atau tutup sipul tu, panggil dulu OTM untuk tengok. Okey ke bos? Okey. Pasal cukup ke tak? Betul. Kalau tak nanti you tutup, tak inform. Itu kalau dia datang tak buat hati, dia suruh korek balik. Your cost tau. At least 400 ni. Back home ni cost. Betul tak? At least 400. 600 sekarang. Ujuh mahal. Sini tak tahu berapa mahal. Pembonio punya sebab pasti mahal. All the machinery pun mahal. Dia pandai ambil teman. Dulu masa zaman Putrajaya pun macam dulu. Masa zaman mana-mana kita ada major project harga pasti akan naik harga equipment kan. Itu standard. Okay? So untuk pole, numbering pole, berapa size, depth tadi, kedalaman, alignment kena straight, background dia, lettering, colour. So untuk pole, fitting, stay strut, macam stay, 45 ratio decrease. Tension, stable, not shake. Dan kena suitable position. Tiang pertama, tiang hujung, kena pasang stay wire. Kalau tiang tengah-tengah, terlock ni dengan longkang, terletak dekat depan. Okay? Itu biasa. So, faham tak? Ini basic, menurut spec, gini-gini. Biasa lah yang kita nampak. So, antara item-item critical yang supervisor kena ambil tahu. Faham Boleh Okay, sikit lagi. Saya punya part sikit lagi. Nanti lepas ni belajar benda yang best ni, pasal PU lah. okay? So RR documentation untuk claim, ini penting, take note ni. Untuk dokumen dia ada dua, satu untuk tujuan you claim, which is whenever yang you upload dalam SOS, dalam portal untuk claim. Satu lagi documentation yang untuk project file. Dalam untuk documentation upload mungkin hanya 9 dokumen saja, upload declaration, UQ, final claim, lagi yang surat sumpah lah, declaration tu. Tapi untuk project file kena ada ADC, macam-macam. Sebab apa? Sebab project file dia ikut ISO, dia ada template, dia ada standard. So you have to produce that also. Sebab ada yang komplain kenapa TM punya ataupun ND punya kerja dokumen banyak. Dokumen banyak tu untuk project file, tapi untuk upload dalam SOS still banyak tu je, 5 ke 9 dokumen je. Cuma dalam project file, kalau project yang involve USP ataupun SSBB, even worse, they want method of statement. Kalau you ada HDD, they want pictures before and after, lagi best. Penbonio lagi apa, shop drawing, percentage lagi tujuh, berapa banyak drawing, trial draft UQ lagi, itu lagi special. Because why? Kalau dokumen tak lengkap, macam contoh USP ataupun SSBB, kami tak boleh claim pada government balik. Nampak tak? That's why kita minta dokumen tu lengkap. Government yang minta ni, gambar yang before and after. Kalau tak, kita tak proses demi claim. RR dah lepas lah, dia punya tekuk, kita sudah bayar kan. Tapi TM dapat bayar dari government, tak dapat. Ada banyak kes yang macam USP, sometimes hanya 70-80% kita dapat claim. So kita tak nak benda tu jadi rugi pada TM. Okay? So ini dalam kontrak. Dalam kontrak, apabila projek siap, after the date of completion of TC but before the completion date, rakan-rakan shall submit the following document. Acknowledge the completion of project or work shall include submission of the following document. Clause 15 2.1 2.2, iaitu final claim BOQ of C1, kita lah C1 and C2 material, summary of project, approve BO jika ada, copy of SI jika ada, copy of EOT, extension certificate jika ada, photo of site before and after if any. Ini yang kita masukkan kalau untuk projek SSBB atau USP, dia nak gambar ni. Copy of statement certain of excess material return TM store ataupun borang material return MRM 11, dark space record. Okay. Dan dalam clause 16 pula untuk payment, first progress payment between 30% ke 80%, dia boleh claim untuk first, between 20 and 80, dan kemudian 100% lah. So apa yang kita nak hantar? BOQ and a copy of work diary. Apa maksud work diary? DP actually, BOQ dan copy of work diary, certified by the project supervisor ND or any other document may be requested for TM from time to time. Nombor 2, TM, supervisor TM, tanggungjawab dia 16.6.3, project supervisor shall verify correctness of the claim, notify rakan-rakan within 14 days of receipt of the state claim. Kontraktor hantar dokumen BOQ dengan delitivity kepada SO. SO kita kena verify within 14 hari. Please take note. Bukan verify terus dah sign. Kalau ada salah, inform saja dulu, betulkan apa yang perlu. Maksudnya kalau dokumen dia kata betul, kita boleh proses. Kalau dokumen tu tak betul, kena inform diorang dalam within 14 days. Maklum, banyak terjadi isu, kadang-kadang sampai sebulan tak boleh tahu apa yang tak betul, apa yang tak kena, apa yang tak cukup. So diorang pun tak tahulah. So kadang sampai setahun tak boleh dapat payment, kadang dah habis kontrak baru nak claim balik. Nampak tak? So please, ini tanggungjawab supervisor. And then payment ikut dalam kontrak shall be made to rakan-rakan within 30 days from the date of uploading of invoice together with the complete document into SRM source portal. Ini untuk progress. Untuk final, dalam kontrak you kena ada ATC, certain test certificate atau COA, statutory declaration ataupun surat sumpah tu yang menyatakan projek dah siap 100%. Itu nombor 2. Nombor 3, BOQ SPO. Nombor 4, approve BO jika ada. Dan ayat dia sekali lagi, correctness of the claim and notify rakan-rakan within 40 days. So ni saya meraskan. Senang. Progress claim BOQ dengan daily PS pada activity, the final claim ATC atau COA complete with all test result ni sebab kita dah masuk project file. Untuk upload memang upload claim dalam sebenarnya tak perlu masukkan OTDR result whatever test tu tak perlu. Tapi kita masukkan ATC dengan COA, betul tak? Tapi dalam project file test result kena ada. Statutory declaration surat sumpah tu, BOQ SPL BO atau SI jika ada, dan ni final claim. Pemulangan bahan, biasanya dalam pemulangan bahan ni kontraktor akan buat summary, berapa banyak yang dia keluar, berapa banyak pakai, berapa banyak pulang. Selalu you ada buat dalam file Excel, betul tak? You akan kepilkan sekali stapler dengan borang keluar bahan, betul? Supaya nampak material issuance 2000. And then you pasang 1500 plus minus 4% cutting loss, betul? Which is berdasarkan FMR, betul lah? Kemudian you kira 2000 minus 1500, balance berapa? 500. So 500 tu kena tally dengan borang MRM 11 atau ML cop terima salinan 4, betul? So tutup 4. Dark space record, ni dark space record yang dalam file ada tulis peta in case ni pathway table tarik kat sini, itu dah space record. Okay, so itu pun kena ada dalam project file. Yes, sebelum ni untuk MP dan RR ada dalam kontrak dia ada. Untuk RR yang ini kita baru first time kita reveal balik untuk RR. Kita monitor balik format lah. Format dia setiap region kadang-kadang berbeza. Cuma kita boleh bagi sampel lah. So ini apa format dia dari PSC kita just share dan they boleh, tak ada masalah. On their own format pun boleh. Sebab ada kebanyakan yang pakai sistem SOR kan. Semua pakai sistem SOR. Kalau pakai sistem SOR, kalau ada yang pakai dia punya format tu macam TM ni. So sama. Kalau dia orang ada in-house sendiri sistem yang buat daily PS, they can do macam template kita lah, kita boleh bagi. Now RR yang dah ada aware of daily activities dan nanti so I berikan ni je, I bagi contoh. Dan space record, so ni PTW lah yang permit masuk, orang keluar masuk semua kan, ASP, AGT tu kena ada untuk project file. So final measurement and trademark. So bawah ni I ada trace plus additional supporting document depend on nature of project. So contoh macam ni, BOQ, SB, final claim. Dia ada nama dia atas ni SB final claim, you punya format. Cuma I nampak semua hari tu hantar semua trial. Tak ada siapa hantar final claim, final BOQ. Faham tak? So naming you pun tak ada. Dia letter A syarikat, so tak ada standard lah. Cuma dia kena mention bawah ni tak pernah ada orang buat standard kan. Dia kata nombor yang lain, dia kalau lain cuma atas tu kena bertolak. Dia pun jauh lah. Even finance tu tak selesai. Jadi kalau nak itu kena tengok lah. Sampai kalau tangan sudah ada orang ikut. Dia cakap aku ada kerja aku sendiri. Itu dia simbol radio opening mana lah. Betul. Kita take note ya. SB final claim, ini surat akuan atau surat sumpah declaration of work siap. Ni ada Suruhjaya sumpah. Berita sini saya Gregory Bansa Jana bla. Nama syarikat, semua pekerja telah dibayar gaji, tiada berlaku kemalangan, segala kerja telah didasarkan mengikut spesifikasi dan barang-barang lebihan telah dipulangkan ke TM. Bahawa saya telah mengesahkan kepada pengarah Hariwal Buruh yang berhenti untuk kenaan. Ini saya sumpah dah. So ni fakta akuan terkandung 1960. Dia suruh jadi sumpah. Okay, so ni statutory declaration. Itu komen dia. Ini contoh COA yang TM keluarkan ataupun JTC. Dia ada date, dia ada nombor kontrak, info mana, apa nama projek, bila. Okay, kontraktor siapa. Dan ini MRM 11, ni standard. Ha? MRM 11 pulang ke ML tu. Apa nama bahan, berapa bilangan, 4 top. SI ada standard. SI ada 20 point. Saya tak masuk dalam ni. Ini seluruhnya. Okey? Ikutlah. Saya punya standard tu. Boleh dia punya kontak tu kena sama. Dia punya letter A tu je lah. Dia punya serikatkan. Cuma yang aku kan dulu. Boleh ada. So dengan orang kena ikut lah. BO dengan SI. Boleh. Ada A lain, B lain tu lah. Betul. So ni contoh dokumen okey. So nanti akan bagi sampel sikit dekat Cik Roizal lah. Dan ada ID tadi, ada cadangan untuk kita standardkan final claim punya format BO, SI dengan daily QS. Ada setengah orang daily QS tulis, ada setengah orang daily activities. Ha? Daily dengan? Daily dan weekly progress. Okay. Weekly report. Okay, kalau weekly report saya tunjuk contoh dia. Ini reference. Macam saya cakap tadi, ini reference dulu untuk kontrak JKH. Tapi sekarang ni deliver pada kontrak RR lah. ISO document, ini yang work spec yang cakap tadi. Installation of underground and aerial cable 0303, construction and manhole joint box WE0304, shoring 0305, plastic aircore primary cable 0306, fiber F001. So kalau you require this document, boleh minta pada BRFM. Madam Chan boleh minta. Ada kopi lagi kan? Work spec ni. Kami minta Madam Chan boleh minta. Okay? Untuk OSH guideline, itu MKKP, akta Selatan Kesihatan Pekerjaan, dan juga you boleh refer you punya OSH plan lah untuk RR. Kod amalan bekerja di ruang terkurung dan arahan teknik jalan 2A untuk standard traffic sign, 2B application, 2C temporary sign and work zone control. Ini yang perlu TMP dan sebagainya lah. Ini ada pindaan baru 2017. Okay. 2D road marking and delineation. Okay, so antara dokumen yang berikut ni macam saya cakap tadi, maklumat mengenai kemalangan kerana sepat mungkin macam di Sarawak SSO Zizan lah kan, Zizan boleh maklum. Kalau tak kenal Zizan, boleh minta Madam Chan dengan Cik Razak kenal kan. Kalau ada aksiden, minta nombor dia. Ini nombor saya, ini nombor Cik Faizal. Cik Faizal kenal kan, dia pakai spike tu. Dia suka makan nasi kandar. Ni. Dia sebut. Ni. Okey. Ni Cik Faizal nombor telefon, ni nak saya nombor telefon. Okey. So kalau ada accident, notify dulu secepat. Ataupun senang sini Cik Faizal lah. Nanti malu pula Cik Faizal tak tahu, saya pula tahu ada accident kan. Dah sudah gelabah lah dia dan macam tu. Okey. So please maklum pada Cik Faizal. Okey. So ni role play. Ni contoh Ini contoh untuk supervisor logbook. Ni kan format kita kan. Kita ada checklist. Dan ini ada ulasan tadi. You tulis satu perenggan, bos tulis ok. Yang ini langsung tak sign. Contoh So tulis something yang bermakna dalam ini. Kalau you perlu lukis, contoh lah, lukis lah dark manhole 1, manhole 2. Sama lah. Nanti boleh compare balik dengan daily duties. Mana tahu diorang tipu daily duties, boleh tengok balik. Contoh, mungkin tak berlaku di sini. Ni logbook on the quality dengan juga project tadi OSH, so boleh maklum. Ni macam daily movement, AND mana, contoh AND Kuching, exchange mana, JKH siapa, ataupun RR sekarang siapa, site mana, apa kerja buat, today, pooling, splicing, testing, siapa TM punya SO, siapa JKH dengan SO, bila date. So tracking juga boleh ditengok dalam V prime. You all ada access V prime kan? Dia kan dah boleh masuk kan? Dah dapat ID kan? So please update progress. Okay, untuk TM, kalau nak manual tracking, pakai ni boleh, daily movement tracking. Kalau untuk daily progress tracking pun sama. Ini detail dia macam yang kita buat hari tu lah. On the project, project number, tagging dia, apa, pack bila, pack keluar bila, kerja indoor, outdoor, LOR bila, tracking number, detail lah. Ini pula daily QS, daily activities. Satu format, biasa dia akan buat macam ni. Telekom Malaysia Berhad, nama syarikat, dia tulis daily QS. Nampak? So kat sini dia ada tulis exchange apa, scheme apa, weather condition, baik. Indent number, kita boleh tukar LOR number, project number, reference. So description of daily activities. Ini dia tulis jalan mana dah dia buat. So DU apa dia pakai, berapa jarak, unit, quantity. So dekat sini yang boleh kanan kita boleh comparekan dengan FMR. DU apa dia pakai, berapa bilangan, bila dia buat. Okay, so ni contoh dia KS dan dia lukis, nampak ni. Dia lukis. So dia pasang kat mana, buat kat mana. Okay. Okay, now kita pergi pada keliling. Pada 1 hari bulan 4 2019 saya dah hantar satu perkeliling berkenaan dengan OSH kepada semua MD dan juga RR. Ada terima ke tak terima? Ada terima tak? Ada terima? Ada? Tak terima? Habis tu lagi. AD ada terima? Berdecan ada? Ada ha? Keliling. RR ada terima tak? Ha, siapa yang RR tak ada terima? Mungkin macam RB ada yang tak terima tak? Perkeliling dia ada 6. Satu hari bulan 4 saja yang tulis email. Kalau you dapat forward daripada Cik Raizah pun okey, ada tak? Kalau tak ada, inform balik pada Cik Raizah, nanti dia boleh forwardkan that perkeliling. I nak perkeliling tu you bagi pada you punya SSO, you tapal dekat office supaya semua staff tahu. Ataupun you email back to them. Perkeliling tu berkenaan apa? Ada 6. Satu berkenaan dengan khusus induksi OSH iaitu NTMSP dan juga penggunaan jentera mengangkat, lifting equipment. Kalau you pakai lori crane ataupun you pakai crane, TMA tu keperluan dia untuk check dan valid. NTMSP is basic OSH punya training. Okay, so ni perkeliling nombor 1. Perkeliling nombor 2, latihan kompetensi berkenaan bekerja di ruang terkurung, ASP dan AGTES. Dan kita tak mention now berapa bilangan you kena ada. Cuma kita minta RR untuk comply apabila you buat kerja-kerja di ruang terkurung. We never mention now the numbers of AGTSP dan AGTES dan juga ASP. But when you involve working in confined space, you have to ensure that the requirement has been fulfilled, which is minimum you kena ada 4 ASP, 1 AGTES. Supaya bila you isi PTWCS, ada orang yang isi part di bahagian authorized entry, ada orang isi di bahagian entry supervisor, ada orang isi di bahagian AGTES. Kalau you tarik kerja manhole, tarik fiber dan kerja manhole, biasanya 2 manhole dibuka serentak, betul tak? Bila 2 manhole buka serentak, kena ada 2 ASP dan ada 2 entry supervisor. That's why I minta at least kalau you involve kerja manual 4 dan 1 AGTES dia mengurusi board. Dan TM supervisor sebagai permit issuer, PI, supaya permit to work tu boleh diisi dengan sempurna lah. Okay, so ini perkeliling dia. Ingat sekali lagi saya tekankan, kita tak mention now requirement untuk setiap team tu kena semua orang kena ada ASP AGT, no. Tapi bila involve kerja ruang terkurung, you have to fulfill. Okay? Perkeliling nombor 3, kelengkapan pelindungan jatuh atau fall protection equipment that involve full body harness, wire lanyard, tangga. Standard dia apa? BS 2037-1994 Class 1 Heavy Duty Industrial. Ingat BS 2037, kita tak pernah kanji pakai EN. Kalau EN tu yang biasanya adalah sama level dengan kelas 2 BS 2017 BS 2017-2004. Kelas 2 bukan untuk industrial. Okay, so dia berbeza sikit. So dalam perkeliling tu ada gambar macam mana rupa dia, apa standard dia. Untuk wire lanyard BS apa, untuk full body harness BS apa. Untuk kerja atas tiang boleh tak pakai harness yang ada belakang ni cangkuk? Hook belakang boleh tak? Kerja tiang boleh pakai tak? Full body harness yang ada cangkuk belakang boleh pakai tak? Boleh kerja tiang kena depan. Kenapa depan? Bila you jatuh, pekerja collapse kat tiang, dia akan jatuh macam ni. So senang untuk kita turunkan. Untuk kerja ruang terkurung, boleh tak pakai yang depan punya, cangkuk kat depan? Tak boleh. Kenapa? Nanti nak keluarkan daripada main goal, dah tersangkut dekat lubang kan. So kita pasang belakang supaya bila dia angkat dia mengikut kan. Nampak? Dia ada sebab dia, faham? Okay, so kena ingat tu. Ada yang full body harness, dua-dua ada, tapi penggunaan dia tu, you attach tu kena betul. Kerja tiang, attach depan. Kerja manhole, attach belakang. Bila dia involve dengan tripod especially. So ni perkeliling nombor 3. Perkeliling nombor 4, penggunaan permit to work kerja di ruang terkurung. Saya explain tadi macam mana form-form deklarasi kesihatan. So bila you kerja di ruang terkurung, print balik benda ni, isi deklarasi kesihatan. Lepas tu yang ini deklarasi latihan. Kemudian ni PTW, first page, second page, third page. Berapa bacaan gas. Ini orang yang menjaga. Ini permit issuer sign bila. Dan tolong jangan tipu isi PTW ni. Kami pernah tangkap dia orang ni memang bagus sangat. Kat site masa tu dah siap tight dah print. Dekat site ni masa 11:08 pagi masuk main hall kat sini kan. Kita kena beritahu masa kan. Tight. Komputer, saya rasa dia buat printer kat saya tu. Kita expect yang bagus lah, mungkin dia buat printer kat saya. So jangan gitu lah, tulis ketangan lah. Kalau nak tipu pun tulis ketangan. Dan kalau nak tipu pun, masa tu biar betul sikit. Ini deklarasi kesihatan isi pukul 12. Masuk menu 10:30. PI sign 9:50. Semua tak kena waktu tu lah. So kena betul-betul. Kena isi betul. Isi lah benda ni, bila kita dah biasa, dia jadi normal. Bila kita tak biasa isi, dia jadi beban. Itu je. Bila jadi beban, tak betul buat, tipu. Bila tipu, kena tangkap. Susah. Okay, so jangan, isi betul-betul. Anything happen, TW ni dia akan check. DOS akan check. Kalau any accident happen, DOS akan check satu je. Supervisor logbook. You punya permit to work kalau involve manhole. Nombor 3, training record. Itu memang standard dia akan cari. Training record both untuk kita punya supervisor dan juga contractor. Sebab so benda-benda tu kena pastikan ada. That's why you record sijil, training semua, minta file, jaga simpan. Dan SSO you kalau you dah buat aktiviti, toolbox, briefing apa semua, rekodkan. Berkeliling ni you dapat bila rekodkan, print, tampal. Buat ada evidence. Dia akan tanya juga, TM ada bagi keliling tak? TM ada beritahu tak pasal benda-benda ni? Ada. So, benda ni lah evidence dia. Okay, so take note. Geling nombor 5, pelaksanaan PTWBT, permit to work berisiko tinggi untuk kerja talian atas dan juga kerja awam. Kerja berisiko tinggi ni termasuklah work. Ada yang buat welding. Kalau contoh kita nak ada pemasangan kata AGTES, ada pasang plate besi, grinding, welding, oxy cutting, hot work, semua kena involve PTWBT. Pergeling nombor 6, ini apa, berkenaan notifikasi kerja mila melalui MKAP. Ini bukan TM yang impose, ini Dosh yang impose. Sekarang everything kerja bina construction work that involve masa melebihi 6 minggu atau menggunakan sebarang jentera kena masuk online notify DOSH daripada website dia. Ini keliling. Okay, so please take note. Kerja manual tanpa penggunaan jentera melebihi 6 minggu atau kerja civil yang ada involve jentera kena notify DOSH melalui MyKKP. So ini 6 keliling yang kita hantar pada 1 hari bulan April. So itu saja. Ada apa soalan tak? Ada apa soalan? Cukup lengkap tak? Lengkap kan? Boleh kan? Okey, ada apa soalan? Okey. RR ni cukup training. Okey, sekarang ni macam RR yang baru TMM CMD Tech kita dah verify hari tu. Training memang ada, dah lengkap dengan tim yang disyaratkan dalam LOA. Cuma sekarang ni dia ni kompeten otak, experience otak ataupun tidak. Training mau pergi training dah ada, dah fulfill. But the team sometimes bila bekerja baru, experience pun needed lah. Lepas tu si, saya faham. Tapi ada yang setengah tu buat kerja tak mahir sikit lah. Dia kadang-kadang kerja ni kena pengalaman juga kan. Betul tak? The way you splice, the way dia tahu ni kabel opcom, ini kabel Jepura. Dia dah tahu dah karakteristik of the fiber core tu itself. Ini gunung, kalau dulu gunung lah. Kita kalau dulu gunung fiber kita tahu, alamak kabel ni masalah ni. Kalau siapa yang biasa buat, okay? So kita dah tahu. So orang experience pun penting. That's why I selalu recommend cakap kepada orang ni, masukkan orang yang lama dengan yang baru campur. In terms of training, jangan risau. Kita dah check CA2C now. The requirement kontrak dia adalah CA2C now. Sijil TM untuk pooling spacing testing dah tak ada dah. Okay. Untuk OSH, keperluan NTMSP wajib, itu confirm. Untuk ASP dan AGT, bilangan numbers memang dalam kontrak now, not mentioned macam dulu. Dulu kita mention satu tim 7 orang, 7 orang kena ada ASP, 1 AGTS. Tak kira lah tim tu tim overhead ke, tim underground kena ada, betul tak? Now kita ubah keperluan tu secara lamsam. We never mention numbers, but bila engkau kerja manhole, you have to fulfill the requirement, which is macam I terangkan tadi, minimum team tu kena ada 4 ASP, 1 GTS. Okay? Itu dia punya keperluan. Boleh? Yelah, tapi benda tu is not my call. Keperluan training semua is not my call. Apabila kita buat training yang macam dulu, requirement untuk JKH dan MP, bring some issues lah. I boleh cakap itu saja. Okay? So macam team, cara juga pastikan team you betul-betul kompeten. Orang yang tak ada NIOSH, tak ada ASP, tak ada GT, jangan bagi buat kerja lah. Boleh tak? Kalau anything happen kan susah kena jawab. Okay, next. Mari Chan. Okay. Sampai sekarang tak submit. Jadi tak submit. Kena remind lah. Kena keluarkan instruction satu properly, remind lah. So we will talk they can update the instruction. So they why did they update we prime sebab project basis. So dia update based on project. So kalau dia ada team yang banyak, kalau di tangan 10 projek, maybe dia boleh update hari-hari lah. Kan 10 projek serentak. Tapi updating the frequency updating of the submission of the daily activity atau daily report is up to you. You nak berapa? You nak sehari setiap hari? You nak weekly? Biasanya kalau report progress kita minta weekly, but we need the activities punya update via WhatsApp tu every day. Itu yang region selalu buat. Boleh you buat group lah, macam di tempat-tempat lain, macam di utara, macam di selatan. Macam I pun selalu dapat WhatsApp group, projek NRP lain, projek ni lain. So anything today completed pooling, splicing dijaga SO, testing boleh buat bila. So bila update macam tu ada dalam WhatsApp group, you boleh track. Nampak tak? And the report yang macam Excel file, detail progress, maybe you can ask weekly. Takkan dia nak hantar everyday dia update file Excel tu, susah lah pula. Bila you involve WhatsApp, team leader boleh update sendiri. Kan? Team nombor 1, dia punya ketua update. Today kami masuk sini, jangka pooling siap today. SO. Splicing jangka lusa. Testing boleh minggu depan. Settle. Create lah WhatsApp group. That's why I cakap tadi, kita punya requirement dulu kalau macam pooling and splicing, besides CA2C yang disyaratkan oleh SKMM, kami juga impose khusus pooling untuk TMTC. So dia ada 2 khusus. So 2 khusus ni pun dia dapat pandai sikit lah. Dan splicing pun kita kena minta dia untuk pergi splicing punya khusus asing. But now, requirement based on LOA hanya perlukan CA2C. So, you have to follow lah. So, that's why you have to recommend them. Kalau orang yang experience, contoh dia biasanya tim nombor 1 ni tim sendiri ni tim lama. Mix up lah sikit dengan tim yang baru, tim yang nombor 4, 5 ni kan, untuk dia tunjuk ajar. CA memang dia boleh lepasnya, tapi experience tu, experience tu yang yang source pricing, testing ni penting sikit. Pooling tak perlu ha. Jadi you ikut spec, ada orang ajar pooling yang laju sangat, dia buat call nombor 8 macam mana, dia masuk manual macam mana, dia buat wiring macam mana, ok. Spacing jointing dia yang leceh sikit ha? Ok, clear? Kita nak lepas situ lah. Kita lagi yang pasal ni, berkenaan dengan SSBB. Ok, kita juga sepakai yang menggunakan SO. Ok, biasanya dia orang macam-macam SSBB dia orang ada, untuk beza pun tak macam kita punya. Ok, untuk testing, contoh dia macam OTDR atau AGTES, we never mention brand. Expo is brand eh? Kita cuma mention macam OTDR untuk AGTES kena ada 3 wavelength, 1390, 1490, 16 ke 1590 kot. Satu lagi kan? Saya tak ingat tu. So ada 3 jenis tu saja. So macam mana pun dia usah accept lah. Kena accept ha? Macam OLTS pun sama. Kita never mention brand eh? Cuma yang baru ni untuk broadband proper test, memang kita specifically minta Expo untuk dia orang ada eh? So we never mention brand. Even macam PGD pun we never impose certain brand. Let's say Max XT saja. No, kita requirement is kena robust, rechargeable, ada data logger dan ada pump. Betul lah. Untuk apa? Force sensor satu lagi untuk PGD sama eh. So we never mention brand lah. Okay, soalan lagi? Kalau brand tu kita supplier tu dia lain brand tu kalau dia nak yang bagus ni, selalunya macam yang bagus ni mahal sikit lah. Yes. Yang calibration dia orang kan? Calibration kena follow, sama sama, sebab calibration even though the brand tu lain, tapi calibration di equipment ada setengah tu setahun, ada setengah 6 bulan, ada setengah 3 bulan. So they have to follow the main calibration schedule. So test gear tu mesti valid lah kan? Mesti valid, yes. Tak boleh lah ada tu test gear tapi tak calibrate, so kita tak nak macam tu. And then kita untuk ISO, siapa yang attack, yang jaga tool and test gear punya sijil, kena minta lah kepada dia orang dia punya certificate of calibration eh? Salinan tool and test calibration tu tolong bagi kepada TM. But ISO standard now, di mana ISO standard untuk ISO 9001-2015 external processors that includes you, RR, kami pun kena ambil tahu tau. That's why bila ada involve tentang tool and test gear training, kami pun kena ada record dan kena tahu. Itu belum kira lagi gap analysis. Macam Madam Chan cakap, training pergi tapi orang kata nak I tak nak kata tak kompeten lah, cuma dia tak experience lah. Itu susah. Experience ni susah nak dibuktikan. Okay? Betul lah. Sebenarnya ada persoalan lagi tak? Untuk calibration certificate, kalau misalnya dia ditunjuk terlibat dalam minggu depan kita ada audit sirim. Betul. Dalam hantar segera. Yang hari tu buat checklist, buat verification tu kan, ada tool test gear kan. Hantar balik lah pada Cik Roza. All the tool test gear detail. Okay? PGD, OTDR, OLTS, power meter, itu penting. Okay? Ada? Jadi payah. Cuma RB ada satu atau dua tim yang tidak lengkap lagi. That's why diorang tak ada terima surat bekerja. Diorang kerja sebelum bawah dia orang. Yang mana? Aha. Yang layak seluruh keperluan diorang sekarang ni setiap satu tim satu je seluruh. Jadi mesin kita cakap boleh rented. Kita tak minta dia untuk ada sendiri. So they can rent ataupun staff kepada orang luar lah. Then semua yang ada nilai apa? Kalau dia ada team dia dah lengkap sekarang, which is requirement untuk completekan civil is NIOSH passport, dia ada road cutter, dia ada compactor, kita consider as lengkap. Sekarang belum ada kan? Sekarang ni team civil, kalau untuk RR ada yang dah lengkap, RB yang belum lengkap lagi sikit, itu pun property. So our expectation for quality, expectation untuk quality kerja civil untuk semua lah. Untuk semua. Okey, sekarang ni macam RR di Sarawak mungkin baru lagi. A few months lagi kan. Saya tak nampak lagi lah. Tak boleh nak komen di Sarawak. Tapi di tempat lain kerja civil macam biasa. Because why macam biasa? Because start this year kerja civil tu tak nampak drastic sangat macam SSBB dulu. Nombor kedua, civil ni biasanya the same support yang buat lah. So the quality of work still sama. Dan memang kerja civil kita benarkan untuk sub, itu tak ada masalah eh? Dan HDD pun tak ada isu besar lagi yang kita nampak lah. Biasanya HDD ni kena tim yang pengalaman juga. Kalau tim yang baru beli HDD, dia buat HDD memang problem dia. Lalu putus, kan, tarik tak lepas. Itu kita biasa, kita tahu. Itu saya cakap dalam tempat lain lah, di Sarawak, sebab betul-betul baru RR kan dengan RB, so tak ada komen gitu. Di tempat lain saya nampak macam tu lah. Okay. Fiber macam Madam Chan cakap tadi memang saya dah nampak di tempat lain ada isu sikit, especially tim yang baru. Tim yang lama tak ada masalah. Tim yang nombor 4 atau 5 ke atas ni lah, tim-tim yang baru lantik kan, baru pergi training, experience dia kurang. Tapi biasanya tim 1, 2, 3 tu memang very experience. Okey. Boleh yang buat website Dosh saja, masalah My KKP. Ya. Jentera berat dia. Kontraktor kena masuk online. Nanti dia akan minta TM punya numbers ke TM punya code something. So nanti you boleh refer kepada Haji Azizan. Boleh refer kepada Azizan. Okey. Kami buat arahan keliling untuk fulfill arahan Dosh. Untuk TM, kita tak ada instruction lagi untuk monitor mereka melalui website. Okey? Kita ikut arahan Dosh je, jangan kena maklum. Tapi kita tak ada arahan untuk track. Okey? Apa-apa Dosh tahan ke apa tu? Ya, betul. Dosh kontraktor punya tanggungjawab berdasarkan arahan kita untuk dia masuk online. Kita tak ada arahan lagi untuk kita track dulu. Okey. Ada apa soalan? So tak ada, ataupun nanti kalau nak tanya balik teringat boleh tanyalah So kita berhenti break sekejap 5 minit sebelum disambung oleh kerja-kerja civil. Lepas kerja civil baru kerja fiber over. Okey. So terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.